jumpa eh. Ada apa? Ada apa? Ada. Yuruh. Oh my god lah. Dah banyak orang. Nah, habis dah bisai. Tengok YouTube. Ya, banyak kita banyak lawan. Hari ni kita bercuti dekat kat mana ni? Academy. Kat mana? Villa. Kat mana? Aku tak ada idea apa makanan ni. Oh ni siapa ada kunci? Tia, Tia ada kunci. Oh. Saya dah. Wah, bagus. Function kat Tia ni. Orang tu pun. Eh, ni ada. Oh, ni. Tak seram lagi ni. Intro, intro. Sambahlah, jangan intro. Dia ajar ni, dia ajar ni. 002. Oh ni pintu sampai pintu apa ni? Oh dia meja cacah ni. Oh kita kena check start tempat kau pintu kot. Aduh eh jump sikit. Kenapa kita? Oh ni ada barang. Berapa? Ya. Ambil ah. Tak ada. Semua kepung. Kau dah ambil ke? Tak ada. Seorang satu je ke? Satu. Aku ada lighter. Jangan panik. Eh lighter ni ada ni doh. Bunyi. Siapa tu? Oh, my God. Tadi tak ada klik-klik pun aku rasa. Tapi rasa kita dah lari tu. Okay, maksudnya kita jangan stop. Kita terus jalan, no stop. Okay, ada dua, ada. Okay, ada tiga. Diam. Wih, aku nampak tu. Tanah. Kenapa lah? Wih, apa? Aku terkeluar. Wih, ambil asal lah. Aku terkeluar. Apa jadi? Skamba. Asal kita tengok ludah ni. Eh, aku ada lighter. Lighter, ah. Tapi lighter ni ada cooldown tu. Dia bukan cooldown. Dia boleh habis. Dia macam ada minyak. Eh, ni benda ni. Gelik ke tak? Keluar. Jangan menyerut lama sangat. Dengar tu. Haa, betul. Jangan lama sangat. Oh, jangan. So maksudnya bila dia jalan ni? So bila ni? Bila takkan nak keluar je bila hantu tu ada? Mogok lah weh. Asal aku kena tu? So kita semua nyawa luan? Haa, aku tu. Haa ni? Weh, ada jump skin. Aku depan. Bukan lah, kita masuk. Ini apa ni? Jalan ni? Apa benda jalan? Apa tu? 15 weh. Masuk weh. Masuk, bismillah. Asyik kau boleh masuk? Aku tak boleh masuk. Weh, aku tak boleh masuk, weh! Aku tak boleh masuk! Gerak. Okay. Batu. 17? Pintu ni. Haa, ni pintu ni. Ni tempat sorok. Ada bilik apa ni? Almari. Ambil barang. Kunci. Kita kena cari kunci. Ali, aku dapat. Cepat. Sabar, aku datang. Cepat. Tepikai. Ada ufit. Boleh jumpa eh. Ada apa? Klik. Ada apa? Yuruh. Eh, siapa ni? Apa knockdown ni? Oh, no. Suara knockdown. Ambil. Aku. Revive tak boleh. Boleh revive kau jap. Aku dekat ni. Oh, tak boleh rasa. Sampai mati. Ambil. Okay. Korang, jaga aku ada balik. Sabar, aku tengah ambil Robux. Sabar. Aku beli Robux jap. Aku tutup screen jap. Soon after. Dah. Aku turun, aku dah belakang. Apa benda ni? Kurang mati ke? Ada. Kurang mati ke? Apa benda dekat badan aku tadi?
Jauh gila. Weh, ada mata, ada mata. Mana sini? Di mana korang? Sini. Okey. Ada mata. Banyak mata. Mana ni? Mana? Ah, mata sini. Mata. Pandang. Baik, jangan. Tak ada apa-apa tu. Cepatlah naik lah. Eh, sabarlah. mata tu boleh pandang ke, Fabius? Aku rasa macam tu. Aku rasa mata tu, oi, banyak mata. Go. Jangan mati. Dia macam, dia macam ni lah, CCTV. Oh, kau kat sini je macam tu. Lo yakin? Yakin. Oh, I don't feel so good. Ada satu je ni. I don't feel so good. Keep going, guys. Tiga tujuh. Lari guys. Laju gila weh. Nak dikejar aku gila. Siapa yang nak hidup? Kita mati. Aku mati. Pekat telinga aku weh. Tak, dia feel background tu doh. Weh. You doh tak. Aku dah masuk pintu dah. Tiba-tiba tak boleh masuk pula. Ni doh susah doh game ni. Meh. Eh, jom meh mati meh. Ni mana aku dapat air? Aku habiskan pula. Vitamin lah. Kau dah ada tebi ke atas kau, apa eh? Lagi tak cukup? Tambah nyawa kan? Tambah nyawa kan? Apa salah aku? Eh, boleh aku ambil cosmetik kau tak? Tak boleh? Oh, aku boleh lah. Oi, terima kasih Abi bagi barang. Oh, kucai ni je lah. Kalau level 50 dan ke atas, nak elak jangan bising. Kena crouch banyak ah. Eh, nak aku mati je. Kena nak explore je. Haa. Cuba explore. Okay. Banyak pintu, Bel. Okay, Bel. Ada. Okay, kita boleh tengok hantu pada luar. Boleh tengok kan? Boleh ni. Oh, boleh. Aku boleh tengok hantu pada luar ni. Ada datang. Dia bakar. Kepala bapak dia. Keluar, Bel. Macam tu, Bel. Okay, dah tak ada, Bel. Macam tu lah, hantu dia. Kau beli ya tak? Aku beli ya. Laju bhai. Beli lah eh. Tadi bel. Wei. Ada bunyi. Wei. Mana kau bel? Aku tak tahu, aku tak nampak ni. Bukan lampu tu pasal bukan aku. Bukan lampu. Oh. Aish, nabi kai ni. Gelap gila wei. Kalau tak ada torchlight mati ni. Kenapa tiba-tiba kita main gelap ni? Sebab dia dah level. Sekarang pintu berapa? Pintu ke berapa? Cuba tengok. Tak, tadi kita main tak ada gelap-gelap tu. Tak, pintu berapa bel? 25. Aku rasa tak sampai. Baru lagi 25 tapi dah gelap-gelap. Tak, masalahnya masuk kali tak ada gelap. Macam mana kita survive tu? Gelap sangat eh. Memang kena beli torchlight ke? Haa. Tak, tapi bukan, kalau tak ada torchlight macam mana? Bukan beli torchlight, beli Robux. Terkejut aku. Oh, dia sekejap je lah. Ada yang gelap-gelap tu. Okay, kita tengok Nabil main, biar nak tengok macam mana gameplay, so at least kita tahu. Makan tu. Makan. Makan. Push. Macam tu lah yang tu dia. Apal dia punya bunyi dia. Dah tak ada kan. Okey, gelap. Woi, Nabi ni pro sebenarnya. Jangan aku buat solo Spira ni. Bel, bukan selalu bel kau carry bel. No, wrong. Eh, aku nak main game. Kau dapat level 50 bel. Esok kau order apa kau nak, Bil? 3 hari, Bil. Wah, nampak hal ini. Tujuh. Ok, 50, Bil. 5 hari, ya, Bil. Oh, suka? Aku rasa kunci takkan dalam ni. Mesti dalam bilik ni. Okay, aku nak tengok sampai Nabil jumpa scene yang kejap-kejap tu je. Lepas tu kita keluar. Nak tengok macam dia survive tak survive. Scene kejap-kejap lagi. Kalau survive? Kalau survive lah. Apa? Mana kunci? Kunci ni menyorok. Okey, jangan kita tambah kunci. Ni ke? Ah, dah seorang-seorang lah eh. Oh, kunci tu random juga eh. Ya tu. Bilik 31. Baik tu, jauh. Tadi kita 42 kan, mati kan? Okey, 42. Okey, sikit bil. Kamu bil. Ah, tak lama ni. Ah, ni asal eh? Belum lagi. Ini bunyi hujan. Tapi aku rasa jaga kau kena sembang, aku kena kejar nanti. Oh my god. Aku nampak dua orang. Dia dah lalu apa ni?
ada juga bunyi ketuk-ketuk tu. Ada kali kat depan ni. Abel. Okey, Abel. Abel. Aku rasa dia mati ni, Are you sure about that? Wih, laju wih. Lai, Abel. Let's go, Abel. Tak apa, okay, dia, nice. dia jauh lagi. Macam ni lah ni. Dia jauh lagi. Okay, nice, Bill. Macam ni lah, Bill. Macam ni. Dia boleh sesat ni. Jauh lagi, Nice, Bill. Macam ni, okay. Jadi gini, tinggal. Okay. Macam ni. Tak. Sampai situ je. Bye, Bill. Baik. Eksperimen kita Yuli. Menjadi. Baik. Aku bercantur tu gerak-gerak over. Okay. Macam tu. Okey, senang-senang. Okey, jomlah. Okey, mati. Jom lah. Macam tu. Bagus lebih. Tak sisi. Baik tu. Weh, ni kena padu weh. Kena buat betul-betul weh. Sumpah lah. Tak ada. Okey. Jangan. Ni kena betul-betul weh. Kita jom. Kamera. Semua dia. Aku pergi arah. Kiri. Straight. Jangan kanan. Straight. Ujung. Kiri. Straight. Kanan. Alright, elak. Jangan api. Kanan. Ikut aku, geng. Tak nak habis. Terkena tangan. Baik. Oh no. Siapa mati? Aku mati, boleh hidup lagi tak? Siapa mati lagi? Boleh. Aku serang. Aku kejap. Kau tak nampak aku. Aku tak nampak. Aku sesat. Kau orang cakap kanan, aku belok kiri. Oh, so mana bila kita lari itu seorang je nampak. Dah. Let's go. Bye. Boleh. Okey, sabar. Klik. Bodoh. Sabar. Okey. Weh, aku dah. Baik doh. Yoro, Okey, geng. Aku Nabi mati. Nabi mati. Ya. Klik. Bodoh. Nabi klik. Aku nyuruh. Sumpahlah aku nyuruh dah ni. I'm dead. Ada tak? You dead? Serius ah? Dah. Bukan. Sini ni. Hola, Nabi tadi. Okey, library. Saya kejut aku. Aku nak tengok quest ke dimula ni. Ami, kau boleh kena lead ni mi. Okey. Pergi, kau lari aku sepak dengan Ami. Pergi tengok ayah ada lampu. Aku dapat. Okey, korang. Aku dah tahan nafas sini. Datang. Wih, apa tu? Apa tu? Okey, daripada sofi ni. Benda berbual ni. Macam busi-busi. Sekejap. Korang. Amin. Amin. Ni benda ni aku tak faham. Kau nak pergi mana tu? Tak. Korang ambil kertas belum? Dah ambil kertas belum? Dah. Aku dah pergi. Tak kejar. Jangan lari. Asyik lagi. Tak, aku tertekan lah. Jom. Macam mana? Ada tangga tak boleh naik? Ni buku aku boleh ambil tu. 01. Aku dapat 01. Buku. Okay, go. Nice. Petak 1. Hah? Aku tak faham. Petak nombor 1 sebenar. Bukan nombor 2. Mana? Kau faham ke tak faham? Kau cakap ni mengaruh gila. Bukanlah kertas. Pelotak. Ya Allah. Aku nampak tulisan belah kiri lah. Aku cuba cari tapi tak jumpa tu. Aku nampak kan? Okay dah. Okay. Kau nampak dekat tulisan belah kiri warna putih. Okay. Dia tulis petak nombor 1. Ada. Aku 04. Bukan. Dekat skrin. Dekat skrin kau. Ada petak 1. Jangan. Petak 1. Mana kibah?
aku rasa dia lambat ni. Dah. Ah, 1-4, bulan 4. Dia lambat dah dia ni. Okey, 2-3, cari 2-3. Tak ada tiga. Ah, aku dapat, aku dapat, aku dapat. Aku dapat ni, 6. Mana Mi dia? Mi dia pula mana? Kiri, tengah. Kiri, dekat tengah tu. Jangan diri tau, jangan diri langsung. Baik. Okey, dia dekat belakang kau orang. Nanti belakang kau orang. Jadi macam ni. Mati dulu. Aku cuba. Ai, mana Ami tak jumpa ni? Kalau dia datang dekat jangan bergerak tau. Dia nak berapa? 5. Lagi satu buku. Oh, kalau ni. Aku rasa 416. Kosong kot? 4196. Okey, dah ingat. Try 7. Dah buka. Cepat. Go. Baik, doh guys. Woi. Ha? Aku ada lighter. Aku selamatkan diri aku jap. Selamatkan diri kau jap. Kau ada ni eh? Abi eh, kau ada ni eh? Oi, sabar. Kau lepas, aku tak lepas lagi. Remak kelip, kelip. Abi, jalan. Bagi aku, Mi. Kau pergi ke depan. Kau. Aku tengok ah, macam mana dia datang. Siapa yang datang ni? Oh, dah. Ni bilik berapa? Bilik berapa? 59. Oh, 59. Awal lah. 40. Nak kita habiskan kan? Mana Ami hilang? Ami hilang mana? Kelip. Oh, dia ke? Oh, Ami tak beritahu tu. Ami tak beritahu. Kelip. Kenapa kita tahu lah? Kelip. Dia berlaku. Buatlah sikit je ni. Aku main tenang. Kenapa? Oh, Lui. Gila, dia nak solo ni. Gila. Mana? Dia nak solo Q. Mana? Bagi tahulah. Kau ni solo ni. Mana dia? Hantu-hantu sik apa? Dia kata nanti ada sik lagi. Alah, sik apa? 7. Ada duit lah. Bukan. Bukan sik 7. Bukan. Klik. Kena. Dia datang. Ni mata tu. Bentar. Oh, sebab tu aku mati. Eh, gila. Ini dua je gila. Mana lain? Dah mati ya. Orang pendek eh. Dia punya roh dia ni. Mana ni? Aduh. Kau salah masuk rumah hantu kot. Pintu lain ni. Salah kunci. Klik. Tak takut ah. Okey, sorry. Kau sama itu mati. Oh, kali ni punya banyak ni, banyak benda datang. Wei, aku nak. Oh, selamat tak mati. Okey. Okay, kalau ada tengok je hantu tu, okay guys? Kunci. Ini bilik gelap ni. Kunci bodoh. Jangan suruh lah. Tak ada, ini laba-laba, bilik laba-laba. Kalau ada pesan. Aku ada kunci. Apa kau kat dekat aku useless. Pesan. Penjara. Okay, stand by. Kenapa kejap-kejap dia lari laju kejap-kejap tak eh? Tak tahulah. Okay, stand by. Musim. Yeah, stand by guys. Ada lagi. Okay, Mi, lead me. Kiri atau kanan? Okay, guys. Aku lead. Kanan! Alamak. Depan. Kiri! Kanan! Ah, mana ni kanan lagi? Kanan lagi. Oh, depan. Susah nak kontrol. Depan. Depan kanan. Oh, kiri. Api. Jaga tangan. Api dah tangan. Melayang seorang. Kira? Baik dong, guys. Kira? Oh, kira? Baik. 9-3 dong. Klik. Okay, nyuruh. Weh, nyuruh gila. Okey. Oh, nak habis. Tolong ya Allah, nak soleh. Ya Allah. Jangan depan balik. Jom, Abi. Apa? Keluar, Abi. Tak, sebab aku punya dah cooldown dah lama sangat. Ni hantu reverse. Oh, hantu reverse. Ami. Oh, tak apa aku boleh. Aku boleh revive. Pasal punya keluar bil benda tu. Dah gila. Kau kena dengar tadi. Kejap Ami min nyorok. Ami kata dah habis tadi. Tak, kalau dia dah dekat baru masuk. Siapaan? Tadi kan jauh sebab kan dia ada cooldown kan nyorok dalam tu kan. So kalau kita nyorok awal-awal dia cooldown. 9.
Apa nama hantu tu? Ambush. Weh, nyorok weh, kelik-kelik weh. Amin, come on, let's go! Clash. Let's go! Let's go! Oh. Ah, apa yang let's go kau? Nyorok. Apa ni? Mi, tarik mi. Oh. Apa benda ni? Oh, dia dah tunggu mi. Dia cakap, mari lah. Siapa ni nak lari ke? Lami. Tak, lari. Lami. Lami. Mana? Lari ya, lari. Dia bukan buta. Dia kerak. Oh, ya. Jangan, wih, nanti jangan dia nyuruh. Jangan nyuruh. Crouch, okey. Bisa. Kamu mai kau beli. Oh, jangan. Oh, Allah. Asal kau tengok. Kau macam tak erti nyuruh-nyuruh. Eh, dah lah last tu. Dia macam asrak. Tiba hilang. Sebab tu ni macam mana ni? Lagi satu. Two hours later. Alhamdulillah. Klik. Tak, ni klik biasa. Oh, klik biasa, okey. Kira mana? Kira mati. Okay, lah, aku buka barang. Okey. Hantu ni. Okey, standby. Siapa ada lampu ke torchlight ke apa? Tolong pegang nanti. Ya, aku dah blaster. Let's go. Oh, sebaik. Tak banyak boleh. Okay, let's go. Allahuakbar. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nabih. Come on. Ya. Come on. Kanan. Depan. Straight. Kiri. Straight. Kanan. Okay. Alright, elak. Mari Sherry. Jangan pegang aku. Nice, boy dancer. Puzzle. Tak. Dangkong aku pula. Bagus. Yang ke belum? Dah. Dia mati. Nampak, Bil? Siapa ni? Semua orang seseorang aku dah dapat rasa ni. Weh, Bil. Aku pergi mati kau tahu tadi. Kau tahu tak? Masa dia patah alik, aku macam, ui, what? Bateri. Mana bateri? Aku dengan Killer fail, dengan Tia fail, mungkin kau lulus. Tolonglah. Kena aku fail ke? Apa? Tak, aku bagi semangat. Oh, bagi semangat. Sekarang ni boleh nampak. Ajay. Selalu ni boleh pas 96. Klik. Ambil. Weh. Gomeng. Bel, aku dah. Klik tak? Jalan je. Anjay, tak begitu. Tak, sebab dia kena aku takutlah. Aku tak ada mari, kau ada mari mana? Jangan buka kami. Jangan tekan. Oh my god. Dia dah buka. Bill, welcome to level 100, Bill. Oh, ni saya level 100. Okay, sabar. Apa, sabar. Okay, apa tips? Lari je. Tak. Undur sikit kau termasuk kau. Undur sikit korang, jangan kena sangat. Okey. Tadi aku tengok kan. Apa tips? Kan tadi yang kita ke belakang kan. Ada satu amari kan kat belakang. Betul. Okey. Lagi satu lagi mana? Kalau datang kat belakang, tak, kita nak lewat dia. Tak, kita jual amari, nanti kita kena tendang. Faham tak? Apa, ada satu amari kan? Aku percaya diorang. Let's go. Aku selagi. Ada satu lagi lah. Ni. Bawa katil. Okey dah. Ready ni. Ya. Kau semua ni. Ni, belum buka lagi. Batu. Masuk sama lah, nanti start. Ready, Amy? Hantu, go. No. Let's go, Amy. Hantu, go. Eh, tak. Go. Tak. Nak lari ke atau sorok lu? Sorok, Amy. Sorok. Sorok. Kau dah kena sorok. Ready, Amy? Amy, cepatlah. Nampak, Amy. Bil, aku rasa, Bil.
Time to shine. Tengok YouTube. Banyak, kita banyak sahabat. Baca komen. Jalan-jalan. Animation tu. Lepas tu dia dah macam situ. Kita kena lari, Bil. Terus sini. Tu ke depan. Kita kena yeet doang. Faham tak? Alright. Kata habis. Dia masih yang kau cakap jantung macam bentuk love tu kan? Kan kat sini kan? Dalam hari kan? Itu lah. Tak. Masa dia tendang aku nanti. Kan dia tak tendang? Tak. Aku kena alah, timing. Kalau jangan dia tendang kau. Nabil selamat. Okay. Me. Kau nak tengok YouTube, Me. Macam mana dia ber... Pintu berkunci ke? Tak lah. Kau nak tengok YouTube, Me. Macam mana dia buat QE tu. Hai. Kau tengok kata tak? Aku sekali tak faham. Macam mana aku nak explain? Habis buka YouTube ke? QE kena tekan QE ke? Haa, QE. Kau tahu macam... Macam... Kau tahu yang macam ada arrow kan? Atas kiri, bawah kanan. Balance-balancekan lah. Haa, macam... Kau kena tekan bila masa dia masuk atas, atas. Kalau kiri, kiri. Okay, kita tanya diorang. Korang bagi tak kita tengok YouTube? Bagi tak, bagi tak. Haa, Kak Tia. Bagi tak. Tengok Kak Tia. Miskin lah siapa nak buka. Budak mati awal ni. Gila, kita punya listat tu gila. Tapi dia kata Amarin tak ada listat pun. Tapi dia satu je. Seorang kena sacrifice. That's it, tu je. Aku rasa aku habis sebab aku bayi tu. Aku panik tu lagi. Diorang kata nak bagi. Aku lagi panik. Okay, bagi. Bagi. Boleh je. Okay, Pai tak ada menang ke tak? Oh, Papa. Tadi aku fail. Kena tu. Game ni bug tu. Oh, dia keluar dia asal tak kena kick. Dia luck ni. Tak, dia sebab ni. Ada right click left click. Okay, lepas tu dia gana je tengok. Oh, lepas tu gana. Oh, bukan? Kau nak tengok sampai habis ke apa ni? Tak, tengok jangan. Nak tengok dia lepas kat mana? Bagi lari atas ke bawah? Oh, lari atas ya. Dia nyorok lama tu. Oh, tengok. Okay, kunci. Oh, kunci lah. Okay, kunci atas tu. Okay, kunci atas tu. Kita dapat fabulous. Kita tengok. Random ah kunci. Di situ. Okay, lepas tu. Bukakan voltage tu kan? Bukakan voltage kan? Tak. Voltage tu. Mana ada? So, mana lagi kalau ada kunci tu? So, memang kita kena... So, kita memang kena ni eh. Kena... Uish! Mundur. Elevator. Oh, oh. Nak hidupkan switch elevator ke? Apa benda pula? Apa pula? Apa benda pula wey? Apa pula tu? Puzzle. Aduh. Puzzle wey. Macam susah je. Okay, ready me? Ready. Tak perlu. Dia ni mati dah. Tengok YouTube lah eh. Ni kalau mati kira kita dah habis game ni. Ya dah. Okay. Bismillah Timikai. Bismillah Timikai. Let's go. Korang aku tak kena bug. Okay, lari. Tak boleh lari. Tak payah. Ah, macam ni lah, korang jangan asal tak lari. Aku kat tengah ni. Lari. Terus suruh kan? Tapi dia takkan keluar ke korang kat kuasa? Dia keluar siut. Ami depan kau. Sekejap, dia pergi kat Ami. Nabil, keluar satu. Keluar. Keluar. Aku tekan. Tali. Oh, setiap, semua dia check tu. Semua yang check. Ami tekan. Aku tekan. What is that? Mana dia? Aku mati dah. Kau pergi je. Alright. Okay, ni atas. Kau buat apa? Baik doh. Tak, aku dah tekan nyawa. Eh, aku tumbuk sekali ni. Kanan, straight ni. Okay, tu kanan tu. Sama lah macam itu tadi. Oh, dekat bawah ni. Pintu belah kanan. Belah kanan. Tolong dengan dia. Sabar, Mi. Tak, menipu tu. Aku tekan dah. Ya ke kau miss? Tak! Kira! Kau tengok! Ui. Bil! Malu! Nak duduk sini ke? Tak, sekolah! Kau boleh free spectator lah? Tengok roaming ke? Malu! Dia buat bunyi tu! Atas kali! Empat! Kalau nombor empat, tekan empat macam tu!
Suka share screen mana tengok kak? Kau buat apa? Dia banyak tu. Sabar jap, sabar jap. Atau kau, kau tak pandai kita boleh tolong. Macam mana macam ni? Tak tahu. Kau share screen, kau share screen, screen. Ya, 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 ya. Mesti dia tak boleh masuk kan? Benda ni, kau buat ni? 95. Come on, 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 come on. 415. Ni apa gila? Ni apa guys? Tak nampak tu. Ni apa? Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tengok ni. Discord, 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 Discord. Share screen. Habis share screen. Okay, okay, okay. Ni apa benda? Tak faham, tak faham. Please, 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 please guys. Please. Oh, dia kena tunggu ke? Tu dah banyak ah. Tekan tu. Oh. Oh, mesti. Siapa tutup tu? Ni apa, ni apa? Ni apa? Suara explain. Aku rasa kena tunggu kena tunggu nombor tak. Nombor dia full petak tu. Dia full petak dia okey macam tu aku rasa. Aku memang tak tahu. Tapi tak lah weh, tapi tak. Tu. Tapi dia bukan nak yang full. Dia tak nak yang full. Nampak tak? Tak, dia kata nombor yang nyala kena on. Dia nak yang border je. Dia nak yang border. Tak, dia orang kata nombor yang nyala kena on. Oh, okey okey. Faham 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 faham. Come on, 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 come on. 3 4 7 10 10 4 5 8 6 7 3 dan belum dan tak 3, tak 4, salah 6, salah 4, 8 3 salah kan? Tak dia 3, kata 3, dia kata 8 10 7 3 8 10 7 4 3 8 ah dah 7, 4 tak jangan buat jangan buat sebab sebab dia dia kata atas tu ada 3 percubaan eh 6 kan 6 kan 6 kan oh, 3 4 7 8 10 kena ingat nombor berapa yang menyala. Oh. Oh. Okey, okay, betul betul. Betul betul. Itu okay, betul, betul ke? 1 per 3 betul? Ha, ah, kan. 1 per 3. Okay, okay, okay. Oh, bukan 3 macam mana? Mana kau? Lagi satu. Tolong, tolong, tolong. Empat. Aku selalu 1, 2, 4, 6, 10. 1, 2 apa? Okay, 3, 4. 3, 4, 10. 3, 4, 10, 2, 6, 1. Ha? Ha? Apa? Banyaknya. 3, 4, 10, 2, 2, 6, 6, 1. Sedaut. Ya, betul, betul, betul. Baik, baik, baik. Let's go, Bill. Let's go, Bill. Okay, go, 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 go. Last, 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 last. Okay. 3, 10, 8, 9, 2, 4. Okay. Kena betul, Lut. 2, 3, 4. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Let's go. Surprise! Nampil dia sebel! Nice! Okay, sabar, sabar. Okay, baik, baik, tengok YouTube, tengok YouTube. Kau kena apa ni? Don't die, don't die. Bih! Bih! Laju gila, Bih! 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 Lari, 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 topa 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 tak boleh bongok tak boleh dia nak revive dia pas this mall dia tak boleh revive dah weh depan tu je weh oh ni kat sini alah dah tengok alah dah sini dah dekat sini dah kat sini ya memang boleh fikir eh time tu oh tu boleh continue okey dah dah tengok cukup tu dah cukup ah cukup ah biar biar itu dia the door ah itu je the door. Oh, masuk do. Elevator dia jatuh ke bawah tu. Be continue, ada sambungan lagi. Be like, yeah, memang lari. Like, berapa inci je lagi? Berapa inci je? Tak, depan mata. Dia depan mata. Dia bungut 1 cm, kau tahu tak? Kaki, kaki kau juga belakang ni. Dia tarik kaki dulu. Dia tarik kaki aku dulu. Apa? Okay, dia lepas lah kan, betul tak? Okay, one betul last lah. One last try or... Serius lah. Aku, tak, aku rasa kita boleh tu, like... Tak, macam mana kau mati tadi? Boleh, tunggu start 100. Boleh. Tak. Kau mati. Sisa sikit lagi. Tak, nyawa tu kan. Aku tekan left click, right click. Okay, kau... Lepas tu dia left kan, bentuk macam bapak man. Dia papak man. Macam kiri kanan tu kan. Kau kena tekan sentak. Sentak. Itu paling susah dulu dalam game tu. Oh, dia kena... Tak, masa aku dah ngam-ngam. Kau tak boleh terlebih. Kau kena tepat. Kau tak tepat ni. Oh no. Eh tadi tu memang kena lari ke? Rangkak ah. Kalau kita merangkak dia kejar. Memang kena lari dia, memang kena lari. Memang kena lari. Sebab kena lari kan. Tak abak. Dia tu ikut tak nak. Dua tu kalau kita itu confirm ah kita lupa tu. Apa kata Tiaga kan? Kita buat poll, kita buat tulis one last try atau terus game lain.
Okay. Tengok undian, jom tengok undian, jom. Kita buat apa jenis-jenis? Habis je. Kita buat apa? Kau sabar. Okay, guys, kita orang buat post, guys. Okay, buat post, jom. Aku dah penat. Buat post, aku lupa dah. Cik, dia paling jauh, eh? Wey, cik. Paling jauh tu. Cik. 1 cm je nak ni. Dua nak habis, kan? Lepas tu dah habis, kan? Ya, habis. Memang habis. Dia macam tak puas hati sebab kita tak macam semua orang tu, dia macam mesti macam, faham tak? Okay, dah. Dah sama aku dah. Dah on ke belum ni? Dah. Huh? Dah doh, mi. Nak habis salute kan. Tak, masalah ni yang jaga love tu dah tekan dah. Lepas tu kan, dia tak nak pula Cik Nabil. Dia Cik Ami je. Dia Cik Nabil belakang lagi. Ada ah, dia, dia Cik semua. Oh, guys. Dia Cik semua lah. Korang dia Cik semua, mi. Korang decide, korang decide. Korang decide, guys. Kau ada boost, kan? Okay, okay. Kalau kau ada boost tu... Memang boleh. Kan? Orang pun boleh cakap, kan? Tak apa, tak apa. Tapi kau dah buat terbaik dia. Memang padu. Ya, tu. Itu dah macam kira lepas. Tapi macam sikit lagi, lah. Tapi lepas. Macam sikit, tapi... Apa? Ha? Dia sikit lagi, tapi... Tapi tak lepas, lah. Oh, tak lepas. Fast mo. Kau ada jadual fast mo? Tak ada jadual hari ni. Tapi live naikkan gaji aku, mi. Okay, nampaknya majority semua nak game lain. Nabil, ui, dia kata Nabil first orang sampai level 50 dan the first orang sampai level 100. Yeah. Baik dah. Baik. Nabil sebenarnya.